Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nurul Asma binti Mazlan mewakili ahli kumpulan saya iaitu Nur Akila Nur Wahid, Suhaila Zailani, Zamri Arifin dan Muhammad Fazrul Amri Muhammad Saad. Tajuk kajian kumpulan kami adalah faktor-faktor yang mempengaruhi prestasi kerja dalam kalangan pensyarah bahasa di Universiti Abu. Pada 31 Ogos 2020, ular di media sosial tentang bahagiakah seorang pensyarah yang telah ditulis oleh Profesor Madya Dr. Salasila Hani Hamzah, iaitu seorang pensyarah dari Fakulti Pengajian Islam UKM yang menekankan cabaran pensyarah masa kini berdepan dengan bebanan kerja melampau. Beberapa isu telah yang agak kontroversi dan juga pencapaian pensyarah sama ada di peringkat tempatan mahupun antarabangsa telah dibincangkan. Justru artikel ini akan meninjau faktor-faktor yang mempengaruhi penurunan prestasi kerja pensyarah di Universiti Awam. Menurut Azrin Harina et al. 2016, perasaan tidak puas hati dalam kalangan pensyarah wujud disebabkan peningkatan dan pertambahan beban kerja tugas dan jangkaan yang pelbagai. Fenomena ini mendorong ramai pensyarah memohon untuk pilihan bersara daripada profesion ini. Dari perspektif ergonomi, setiap beban tugas yang diterima oleh seseorang haruslah sesuai dan selari dengan kemampuan fizikal, kemampuan kognitif serta had manusia yang membina beban tugas tersebut. Selain itu, Shaliza et al. 2017, Nur Rashid dan Hamzah 2014, Sapura 2017 menyatakan pensyarah juga turut dibebani dengan tugas-tugas kurikulum dan kelab, memeriksa penilaian dan menilai kerja pelajar, melaksanakan tugas perkeranian dan mengendalikan mesyuarat serta program-program fakulti mahupun universiti. Dalam masa yang sama, arahan-arahan dalam menghadiri mesyuarat, mengawasi peperiksaan, menghadiri pelbagai kursus dan menjadi petugas dalam aktiviti institusi seperti convocation dan khidmat masyarakat secara paksaan dan berlebihan turut membuatkan pesyarah mengalami tekanan emosi. Bukan itu sahaja, Syarani Mahmud 2018, Nodiana dan Siti Zulaikha 2019, Suhaida dan Nik Ahmad Farhan 2019 menegaskan isu kenaikan pangkat juga adalah antara faktor yang menjejaskan kredibiliti pensyarah ketika menjalankan tanggungjawab. Pada masa yang sama, mereka perlu mencapai KPI yang telah ditetapkan oleh universiti. Dari aspek lain, Azita 2012, Normala 2014 menyatakan pertambahan tempoh masa bekerja dan jumlah masa yang diperuntukkan untuk menyelesaikan sesuatu tugasan sangat pendek dan malah kemasukan pelajar ke institusi pengajian tinggi yang semakin bertambah saban tahun menunjukkan ketidakseimbangan antara jumlah pensyarah dan pelajar. Kajian Colin mendapati bahawa wujud ketidakseimbangan bilangan antara pensyarah dan pelajar di universiti pada masa kini dan ini sekaligus menambahkan beban kerja pada pensyarah serta mengurangkan tahap kegembiraan mereka menerusi tekanan yang dialami akibat pertambahan tempoh masa bekerja yang lebih tinggi. Signifikan kajian. Kajian ini bertujuan untuk mengenal pasti faktor-faktor yang mempengaruhi prestasi kerja pensyarah. Dengan mengenal pasti faktor tersebut, ia mampu memberi perubahan kepada organisasi dan institusi-institusi supaya mengambil langkah proaktif dalam menangani isu ini. Hal ini kerana gangguan emosi pensyarah akan memberi kesan terhadap prestasi kerja mereka. Kajian yang dijalankan ini menggunakan kaedah tinjauan menerusi kaedah rawak mudah. Bagi membuat penentuan saiz sampel, perisian G-Power Calculation,
telah digunakan untuk mendapatkan saiz sampel minimum. Berdasarkan G-Power calculation ini, saiz sampel minimum yang diperlukan hanyalah 138 orang pensyarah daripada universiti awam. Soal selidik dibangunkan menerusi Google Form dan diedarkan kepada pensyarah bahasa, termasuklah bahasa Melayu, bahasa Inggeris, bahasa Arab dan bahasa-bahasa lain dengan menggunakan skala semantik differential scale 5 mata. Data yang diperoleh akan dianalisis menerusi SPSS 27.0 dan SmartPLS 3.3. Oleh itu, satu kajian lanjutan perlu dijalankan tentang langkah-langkah yang perlu diambil untuk mengatasi bebanan kerja berlebihan pensyarah di universiti awam. Ia akan membolehkan pensyarah memahami masalah ataupun kekurangan yang berkaitan dengan skop kerja serta mengambil langkah-langkah positif untuk menangani masalah tersebut dengan menyemak semula strategi dan kerja yang mereka gunakan untuk dipadankan dengan keupayaan mereka. Oleh itu, satu kajian lanjutan ini berkenaan dengan motivasi daripada aspek material dan kerohanian perlu dijalankan. Dasar KPT dengan penekanan kepada peningkatan kualiti pengajian, semestinya tugas pensyarah juga meningkat sejajar usaha meningkatkan prestasi universiti, terutama dalam mencapai tahap piawaian antarabangsa. Oleh sebab itu, elemen motivasi perlu diterapkan untuk mengembalikan semula kegembiraan, kestabilan emosi dan nilai positif pensyarah terhadap profesion ini. Tanpa motivasi, pensyarah sukar mencapai kepuasan dalam kerjaya mereka dan pensyarah sukar memenuhi aspirasi universiti dalam melahirkan graduan berdaya saing. Okey, terima kasih kerana meluangkan masa mendengar pembentangan ini. Tajuk ini masih dalam proses kajian. Sekiranya terdapat sebarang pertanyaan, sila berhubung dengan koresponding author iaitu Nurul Asma Mazlan dari Akademi Pengajian Bahasa UiTM Melaka. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.